Mengapa ambil kereta baru di bising? Memang dalam apa pun tak ada. You boleh rasa dalam yang kosong habis. Okey, sekarang kita tengok ya. Makin lama kita ambil, kita boleh nampak kereta baru tu macam mana. Kita dah buat banyak kereta kan? So hari ni kita bagi reviewkan satu kereta lagi. Kita boleh nampak tak kereta ni dah buka habis, tempat dia berapa kosong ada. Itulah pasal customer akan komplain kereta di bising. Mengapa ambil kereta baru di bising? Memang dalam apa pun tak ada. You boleh rasa dalam yang kosong habis. Pintu sama juga. Macam kosong dia. So kita boleh nampakkan pintu punya hasil. Dalam tu semua besi dia nipis sangat. Tak ada apa benda pun dekat dalam. Nah, inilah pintu dia. So hari ni kereta ni kita buka habis. Kita nak buatkan full soundproof. Dari depan sampai belakang, body kita gedap habis. Kita akan buat, hasil kita tengah buka ni. Nantilah kita bagi tengokkan gambar-gambar yang kita dah buat, macam mana dia bercara kita buat. Visit Premio Malaysia for more info.